Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Kita sambung bacaan kitab Al-Adhkar, kitab yang keempat, selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bab yang kedua, sifat selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana selawat kepada Nabi? Dalam kitab salat telah dijelaskan mengenai sifat bacaan selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita bincang dalam perbincangan yang lepas. Dan segala hal berkaitan serta penjelasan mengenai bab yang sempurna dan bacaan yang paling minimum. Sebahagian ulama kami dan Ibnu Abi Zaid Al-Maliki menambah lafaz berikut dengan lafaz berikut sebagai sunnah: warham Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad warham Muhammad wa ali Muhammad. Ya Allah, berikanlah rahmat berikanlah kebaikan. Selawat ni ialah kebaikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita sebut Allahumma salli ala Muhammad, ya Allah, selawat dan salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selawat tu maknanya supaya Allah Taala beri kebaikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebahagian ulama kata ada tambahan, warham Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa warham Muhammad wa ala Muhammad. Rahmatilah Nabi Muhammad dan juga keluarga Muhammad. Penambahan ini adalah bid'ah dan tidak memiliki dasar sama sekali. Ini kata Imam An-Nawawi. Secara tepatnya Imam Abu Bakar Ibnu Arabi Al-Maliki dalam kitabnya Syarah Tirmizi mengingkari hal ini dan mengkritik Ibnu Abi Zaid serta menganggap pelakunya kurang akal. Dia mengatakan kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam telah mengajar kita mengenai cara mengucapkan selawat kepada baginda, oleh itu tambahan yang ada adalah pertikaian terhadap sabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Ni Imam Nawawi sebut cukup dengan lafaz Allahumma salli ala Muhammad. Ada ulama yang tambah warham Muhammad wa ala Muhammad. Pendapat ini tidak dipersetujui oleh Imam Nawawi rahimahullah. Fasal, galakan menghimpunkan selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata Imam Nawawi, sepatutnya digabungkan di antara selawat dan salam. Bukan hanya terbatas kepada salah satu dan bukan hanya menyebut sallallahu alaihi atau hanya alaihi salam. Sebaik-baiknya, kata Imam Nawawi, digabungkan Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Itu yang terbaik. Allahumma salli ala Muhammad boleh juga, tapi yang terbaik Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad sallallahu wa sallama ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Gabung dua. Sallallahu itu selawat, wa sallam dan salam. Selawat dan salam ke atas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini berdasarkan ayat Al-Quranul Karim, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sallu, selawatlah kamu kepadanya, wa sallimu dan salam kepadanya dengan sebaik-baiknya. Itu fasal. Fasal, galakan bagi mengangkat suara untuk berselawat dan salam ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saat namanya disebutkan ketika membaca hadis dan bertalbiyah. Kata Imam Nawawi, ketika orang membaca hadis atau bacaan yang lain, membaca atau menyebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka disunatkan membaca selawat dan salam dengan suara yang kuat tetapi tidak berlebihan. Bila kita sebut Rasulullah, kita pun sebut sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sunat kita mengangkatkan sedikit suara supaya apa? Supaya satu, orang yang tidak berselawat tapi ambil iktibar. Maknanya dia teringat. Kadang-kadang dia bukan tak mau selawat, tapi kadang-kadang dia lupa, mungkin lalai dan sebagainya. Maka bila dia dengar orang selawat, dia turut berselawat bersama dengan selawat orang ramai tadi. Antara ulama yang menganjurkannya ialah Imam Hafiz Abu Bakar Al-Khatib Al-Baghdadi dan lain-lainnya. Saya kutip hal ini daripada kitab Ummul Hadith. Para ulama daripada kalangan kami dan selainnya juga mengatakan sunat menguatkan suara ketika berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada bacaan talbiyah. Wallahu taala alam.
Bab yang ketiga, pembukaan doa dengan pujian kepada Allah Subhanahu wa taala dan selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maknanya kita digalakkan, bahkan sunat kita memulakan doa kita ni dengan pertama puji Allah, kemudian selawat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maknanya bukan terus minta. Bukan terus ya Allah beri aku sekian-sekian. Pertama dengan puji Allah. Segala puji bagimu ya Allah. Kalau boleh sebut 99 nama Allah. Sebelum kita minta doa itu yang terbaik. Kemudian sebelum itu juga kita berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam Sunan Abu Dawud, Sunan At-Tirmidzi dan Sunan An-Nasa'i, Fudalah bin Ubaid radhiyallahu taala anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendengar seorang berdoa dalam salatnya, namun tidak disertai dengan pujian kepada Allah Taala dan tidak membaca selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang ini terburu-buru. Orang ini terburu-buru, gopoh, nak minta sesuatu, minta terus, gopoh, tak ada adab. Macam-macam tu. Kita nak minta sesuatu dengan orang pun, kita ada ayat dulu sebelum minta. Bukan terus minta dengan Allah Ta'ala pun beradab begitulah. Kadang-kadang dengan kias pun nak boleh sebut benda nak minta tu, macam-macam berkias dulu. Kita dengan manusia pun macam tu. Dengan Allah Ta'ala kita puji Allah Subhanahu Wa Ta'ala lagilah sepatutnya. Kemudian baginda memanggilnya dan bersabda kepadanya atau kepada orang lain, idza shalla ahadukum falyabda bitahmidi rabbih subhanahu wa thana'i alayhi thumma yusalli 'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam thumma yad'u ba'du bima syaa'. Apabila seorang daripada kamu nak berdoa, maka mulakanlah dengan memuji Allah, memuja dan memuji Allah. Alhamdulillahirabbil alamin, puji Allah. Thumma yusalli 'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kemudian selawat pada Nabi. Allah, alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Itu wasallam. Antaranya itu antara yang kita baca sebelum kita berdoa. Thumma yad'u ba'du bima syaa'. Lepas tu doalah apa yang dia nak minta dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu paling kurang. Imam Tirmidzi mengatakan hadis ini hadis hasan, sahih, hasan lagi sahih. Dalam kitab At-Tirmidzi, Umar bin Al-Khattab radhiyallahu taala anhu berkata, "Inna ad-du'a mawqufun baina as-sama'i wal ard, la yas'ad minhu shay'un hatta tusalli 'ala nabiyyika sallallahu alaihi wasallam." Dalam riwayat Imam Tirmidzi pula, Umar bin Al-Khattab kata, Umar bin Al-Khattab, hadisnya hadis mauquf. Ini hadis yang disebut oleh para sahabat Nabi sallallahu radhiyallahu taala anhu. Para sahabat Nabi ni, dia tak berkata tentang perkara agama melainkan sesuatu yang didengar daripada Rasul. Walaupun ini kata-kata Umar Al-Khattab, tapi Nabi pernah sebut, kamu kena ambil sunnahku dan sunnah khulafa ar-rasyidin. Khulafa ar-rasyidin termasuk Umar Al-Khattab radhiyallahu taala anhu. Imam Tirmidzi kata Umar Al-Khattab, dia kata sesungguhnya doa itu tergantung di antara langit dan bumi, tak naik sampai kepada Allah Ta'ala, sehinggalah manusia itu dia berdoa, manusia yang berdoa itu dia berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maknanya kita minta dengan Allah, kan? Doa tu kata Umar Al-Khattab tergantung, tak sampai, gantung antara langit dan bumi, sehinggalah orang yang berdoa itu menyebut selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Para ulama sepakat mengatakan sunat memulakan doa dengan memuji Allah Subhanahu wa taala, kemudian membaca selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga apabila mengakhiri doa. Athar mengenai masalah ini sangat banyak dan cukup terkenal. Begitu juga bukan sahaja memulakan doa itu dengan puji dan selawat, tetapi juga mengakhiri doa itu dengan pujian dan selawat, atau selawat dan pujian. Itu antara adab kita berdoa memohon sesuatu pada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu ta'ala a'lam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.